Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Kenyataan daripada Zahid Hamidi ini paling panas, mungkin akan membuat menggelegak lagi lah suhu politik khususnya Perikatan Nasional. Kata Zahid Hamidi, Muhyiddin gila talak nak jadi perdana menteri semula. Presiden AMNO Ahmad Zahid Hamidi menyifatkan pengerusi Perikatan Nasional iaitu Muhyiddin Yassin sebagai gila talak apabila masih berhasrat untuk menjadi Perdana Menteri dan mempertikaikan peranan yang dipertuan agung dalam pemilihan jawatan itu. Ahmad Zahid berkata, kenyataan yang dikeluarkan bekas Perdana Menteri itu jelas menunjukkan dia tidak boleh menerima hakikat mengenai pembentukan kerajaan persekutuan hasil perkenan yang dipertuan agung ketika itu Sultan Abdullah Riyaduddin Al-Mustafa Bilah Shah. Tegas Ahmad Zaid lagi, pernyataan Muhyiddin itu juga mencerminkan ahli parlimen Pagoh itu sangat tidak bertatas susila terhadap Seri Paduka Baginda. Kata beliau, mungkin orang itu, yaitu Muhyiddin, tidak menerima hakikat bahawa titah untuk mewujudkan kerajaan perpaduan dengan niat tuanku ketika itu bagi menyatu padukan semua parti-parti gabungan agar tidak berlaku lagi ketidakstabilan dalam politik tanah air. Tetapi orang itu mungkin melihat dari aspek gila talak kerana tidak lagi mendapat jawatan itu semula. Ia telah terpacul dari mulutnya ketika kempen PRK pilihan raya kecil Dun Nenggiri pada hemat saya ia sangat tidak bertata kepada yang dipertuan agung katanya lagi Ahmad Zaid berkata demikian kepada pemberita selepas pidato Piala Datuk Nurul Amal sempena Perhimpunan Agung AMNO PAU 2024 di Pusat Dagangan Dunia Kuala Lumpur hari ini. Muhyiddin sebelum ini didakwa menyentuh kewibawaan Al Sultan Abdullah ketika ceramah umum pilihan raya PRK Dun di Felda Prasu pada 15 Ogos lalu. Muhyiddin mendakwa dia sudah mendapat 115 sokongan ahli dewan rakyat selepas pilihan raya umum ke-15 yang membolehkannya untuk melantik dilantik semula sebagai Perdana Menteri. Namun menurut Presiden Bersatu itu dia tidak dipanggil oleh Yang di-Pertuan Agong ketika itu untuk mengangkat sumpah. Almarhum Tengku Mahkota Pahang Tengku Hasan al Ibrahim Alam Shah soal Sultan Abdullah murka terhadap kenyataan itu yang disifatkan memperlekeh peranan Sultan Abdullah ketika menjalankan tugas sebagai Yang di-Pertuan Agong. Bagaimanapun, Muhyiddin menegaskan ucapannya adalah kenyataan fakta dan tidak bermaksud menghina institusi raja sambil berkata akan menjelaskan perkara itu dalam sesatan polis hari ini. Sementara itu mengulas mengenai PRK Dun Mahkota, Ahmad Said yang juga pengurus BN berkata, calon untuk bertanding di kawasan itu masih belum dimuktamadkan. Menurutnya, satu mesyuarat parti peringkat negeri akan dibuat minggu depan bagi membincangkan soal penutupan calon. Minggu depan akan ada mesyuarat bersama perhubungan UMNO Johor dan BN Negeri. Selepas itu, kita akan bawa ke mesyuarat Biro Politik AMNO dan dibawa ke mesyuarat Sekretariat Kerajaan Perpaduan untuk kita berikan pemakluman katanya. Kerusi Dewan Undangan Negeri Mahkota di Johor kosong berikutan kematian penyandangnya daripada AMNO, Sharifah Azizah Syed Zain pada 2 Ogos lalu. Sekian untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe. Bye bye. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Netizen mulakan hashtag tangkap Muhyiddin di media sosial dipetik daripada Harapan Daily. Pengguna media sosial sejak semalam mula melancarkan tanda pagar tangkap Muhyiddin susulan kontroversi membabitkan pengerusi Perikatan Nasional PN Tan Sri Muhyiddin Yassin. Kemarahan orang ramai terhadap Presiden Bersatu terus meningkat berikutan pembangkang masih mempertahankan tindakan mereka. Hasil pemerhatian harapan Delhi, tanda pagar hashtag tag, tag, tangkap Muhyiddin, hashtag tarik gelaran dan hashtag pertahan pahang telah mula digunakan dengan banyak kali di Facebook, aplikasi X dan Instagram. Seorang rakyat pahang Sahara Seman kecewa dengan sikap Muhyiddin dan mahu polis mengambil tindakan terhadap bekas Perdana Menteri ke-8 itu. Sultan kami, maruah kami, rakyat Pahang, Tan Sri Muhyiddin Yassin telah secara terang-terangan menghasut rakyat agar hilang kepercayaan terhadap institusi Raja-Raja Melayu katanya. Diharapkan agar PDRM dapat mengambil tindakan sewajarnya terhadap Tan Sri Muhyiddin Yassin Hashtag Pertahan Pahang Hashtag 06 Pertahan Pahang Catatnya Liana Marzuki pula Mengimbas kembali sikap Perikatan Nasional PN Ketika parti itu ingin mendapat Kuasa pada waktu itu Mereka lah yang terpaling Lantang mempertahankan yang Pertuan Agong kononnya Tahun 2020 Agong Disembah dan diangkat kerana Dia nak jadi Perdana Menteri tan Tanpa pilihan raya Siap agung pertahankan pelantikan dia Siapa agung yang pertahankan pelantikan dia Fast forward 2023-2024 Diperli dan diperlekeh agung yang sama Berulang kali Agung yang sama yang pertahankan dia Masa mula jadi Perdana Menteri Lupa daratan sungguh manusia ini katanya Muhyiddin dalam kenyataan kemarin Mempertahankan tindakannya Mendakwa Ucapannya adalah fakta dan percaya beliau tidak melanggar mana-mana undang-undang negara. Datu Seri Tuan Ibrahim Tuan Man pula dilaporkan telah menyatakan sokongan penuh kepada Tengku Mahkota Tengku Hasanal Ibrahim Alam Shah berkaitan gesaan supaya Muhyiddin disiasat. Pemuda Bersatu pula pada semalam membuat laporan polis mendakwa rakaman video Muhyiddin telah disunting untuk memburukkan pemimpin PN terbabit sekaligus dikaitkan dengan isu Raja Melayu Agama dan Bangsa 3R. Namun demikian saudara-saudara sekalian, apa yang menarik ialah netizen mula menuntut. Muhyiddin atau geng bersatu, pemuda bersatu yang membuat laporan polis itu menunjukkan pita video atau video yang dikatakan original yang tidak disunting. Maksudnya begini, kata mereka kalau ada yang disunting, tunjukkanlah mana yang original yang belum disunting. Kami nak tahu mana satu yang disunting, mana satu yang tak disunting. Kalau tak mampu menunjukkan mana satu yang belum disunting, bermaksud anda bohong, kata mereka lagi. Seorang lagi pemimpin daripada Amanah memohon supaya Muhyiddin Perikatan Nasional perlu henti bangkitkan isu keabsahan pelantikan Perdana Menteri ke-10. Selain daripada itu, KJ juga telah mencadangkan supaya Muhyiddin segera mohon ampun kepada Sultan Pahang dan Istana Pahang. Tapi tak tahulah apa tindakan Muhyiddin selepas ini. Tinggalkan komen anda. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Rupa-rupanya. Ini fakta yang gagal diterangkan oleh Muhyiddin ketika beliau berkata beliau tidak bersalah, beliau tidak berniat menghina Istana Pahang ataupun Agong dengan ucapan kempen yang dinenggiri dan menyatakan itu semua hanya menyampaikan fakta. Tapi rupa-rupanya ini fakta yang mungkin gagal dinyatakan oleh Muhyiddin ketika ini dan walaun mungkin perlu tahu sila share video ini supaya walaun tahu 5 hari sebelum penubuhan kerajaan perpaduan ini sebenarnya kronologi yang berlaku adakah anda akan ketahui selepas ini bahawa Muhyiddin sebenarnya tidak pernah beritahu fakta yang lebih tepat dan lebih lengkap Sila dengar baik-baik Mana tahu ini kali pertama anda tahu Rupa-rupanya ini kronologi yang sebenar Pendedahan eksklusif Setiausaha Agung UMNO Datuk Dr. Asraf Wajdi Dusuki Mendedahkan pembohongan Tan Sri Muhyiddin Yassin berkenan apa yang berlaku selepas PRU-15 dan sebelum Kerajaan Perpaduan ditubuhkan Wow! Rupa-rupanya Datuk Asraf Wajdi Dusuki telah mendedahkan pembohongan Tan Sri Muhyiddin Yassin Rekod kronologi ini penting sebagai sebahagian daripada sejarah dari sumber BN UMNO pada hari pertama, keadaan selepas BN kalah. Selepas BN kalah, PRU 15, 19 November tahun 2022 yang pertama datang ke pejabat AMNO pada 3.30 pagi ialah Setiausaha Agung Parti Keadilan Rakyat PKR Datu Seri Saifuddin Nasution Ismail berjumpa Dr. Asraf Wajdi dan pengerusi Barisan Nasional Datu Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Saifuddin bawa amanah daripada Datu Sri Anwar Ibrahim bahawa beliau diminta untuk hadir kerana Pakatan Harapan ada 82 kerusi dan Barisan Nasional ada 30 kerusi. Kalau 30 setuju bersama PH, maka Datu Sri Anwar Ibrahim boleh angkat sumpah pada malam itu sebagai Perdana Menteri. Dr. Asraf tanya, You, Saifuddin, datang ni betul ke? Rafizi macam mana? Antoni Lok macam mana? Bukan mereka kuat hentam BN? Katanya Kata YB uh, Saifuddin Rafizilah antara orang yang pujuk saya Datang sebab you, Saifuddin sahaja yang boleh bercakap Pujuk YB Zahid Sebab you bekas setiausaha pemuda waktu YB Zahid Ketua pemuda AMNU dahulu Katanya Namun Datu Sri Zahid tidak buat keputusan waktu itu. Beliau kata nanti dululah. Biar kita wujudkan jawatan kuasa perundingan. Kalau ada perancangan, cikgu dan anak murid tentulah malam itu juga boleh setuju. Dr. Sri Zahid atau Sri Zahid tidak buat keputusan malam itu. Walhal, Beliau boleh buat kerana semua ahli parlimen BN telah menandatangani perjanjian sebelum menerima watika sebelum sebagai calon. Perjanjian itu memberi mandat sepenuhnya kepada pengerusi BN untuk berunding dengan sesiapa sahaja bagi maksud menumbuhkan kerajaan. Siapa yang ingkar, ahli parlimen BN boleh hilang kerusi kerana antara isi perjanjian ialah secara rasminya saya akan melepaskan keahlian saya daripada menjadi ahli parti tersebut maka akta lompat parti akan berfungsi kedua ahli parlimen kena bayar bon RM100 juta ringgit perjanjian ini ditandatangani depan pesuruh jaya sumpah disaksikan oleh tiga orang peguam ada video dan kamera yang rakam dengan jelas katanya Malam itu Saifuddin balik dulu dan Dr. Datu Sri Zahid mengadakan mesyuarat terus MTBN dan Biro Politik AMNO. Kita setuju adakan jawatan kuasa perundingan dan letakkan 10 syarat pemula perundingan. Hari kedua, Barisan Nasional BN, Pakatan Harapan Berunding dan Pengkhianatan Perikatan Nasional. Keesokan harinya datang rombongan Datu Sri Anwar Ibrahim, Presiden Amanah Datu Sri Muhammad Sabu Saifuddin ke pejabat AMNO. Bukannya AMNO pergi terhege-hege hidung tak mancung pipi tersorong-sorong jumpa PH katanya. PH datang dan berjumpa jawatan kuasa perundingan BN yang ada juga waktu itu ialah wakil MCA dan wakil MIC. Ada Wika Siong, Saravanan, Tokmat, Dr. Zamri, Ismail Sabri semua ada. PH datang untuk jemput Amno bersama dalam kerajaan. Zahid berikan 10 syarat yang telah ditetapkan. Datu Sri tidak terus buat keputusan waktu itu. Selepas habis perjumpaan tersebut, Zahid minta Dr. Zamri berhubung dengan Tan Sri Muhyiddin Yassin supaya berlaku adil untuk tunjuk pula syarat-syarat BN kepada Perikatan Nasional PN. Malangnya Tan Sri Muhyiddin Yassin tidak layan dan dia kata nanti dulu. Ini menyebabkan kita pelik. <laughs> PH datang jumpa BN tak sabar-sabar. Tapi Muhyiddin kata nanti dulu. Kalau kita nak buat keputusan, kalau Zahid nak jadikan ini sebagai alasan, kita sokonglah Anwar Ibrahim. Pakatan Harapan 82 BN 30 jumlah 112. Allah punya kuasa cukup-cukup kata beliau tapi kerana keputusan jawatan kuasa untuk beri peluang kepada PN terlebih dahulu sambil apabila Ismail Sabri pergi menghadap yang di Pertuan Agong dan balik dari Istana Negara memaklumkan kepada jawatan kuasa BN yang sedang bermesyuarat Tuanku memaklumkan ada 10 orang ahli parlimen BN yang sokong Tan Sri Muhyiddin Yassin Barulah kita tahu sebab kenapa Tan Sri Muhyiddin Yassin tidak respon terus. Maknanya ada pengkhianatan katanya. Dulu dia Perikatan Nasional hianati kita waktu bersama dengan BN. Kali ini pun dia Perikatan Nasional nak hianati lagi. Jawatan kuasa Majlis Tertinggi buat keputusan. Datu Isteri Ismail Sabri diarah oleh Presiden ambil balik tanda tangan 10 orang itu untuk sign SD tarik balik SD kepada Muhyiddin. Akhirnya semua tarik balik kecuali 3 orang. SD sokongan Muhyiddin tidak sah. Keesokan harinya ini kebijaksanaan Datu Sri Zahin. Arahkan saya, Dr. Asraf Wajdi dan seorang lagi pegawai dua orang saja yang tahu untuk hantar 30 dokumen ke Istana Negara yang ada appendix E hingga C. Watika yang menyebut menyokong Datu Sri Anwar Ibrahim. Itu hanyalah taktikal saja sebab bila tak cukup 10 tarik SD maka nak dipastikan istana dapat 2 set. Apabila tunku, apabila tuanku panggil Muhyiddin pada hari kelima, dia masih berkeras dan beritahu kami sudah cukup jumlah 114. Tuanku kata tak boleh terima kerana dari 114 ada ahli parlimen BN yang juga sokong Anwar Ibrahim dan ada juga empat orang dari Parti Sarawak yang tanda tangani SD sokong Anwar juga dan ada juga yang sign tiga kali. PN hanya tinggal 73 dan tak cukup katanya. Tuanku usahakan penubuhan kerajaan perpaduan. Titah tuanku cukup-cukup berbalah. Negara akan hancur jika misalannya tak berubah tak boleh tubuh kerajaan. Maka tuanku dengan penuh tawaduk meminta supaya Tan Sri Muhyiddin setuju atau tidak untuk tubuhkan kerajaan perpaduan. Muhyiddin berkeras dan keluar buat sidang media. Tuanku minta tubuh kerajaan perpaduan kami perikatan nasional dah buat keputusan kita tidak setuju kata Muhyiddin lepas Muhyiddin keluar Anwar masuk berjumpa tuanku cerita dalaman tuanku minta Muhyiddin stay dan panggil dua-dua bersekali Muhyiddin berkeras dan keluar terus dan buat sidang media di kediamannya di Man di Damansarah head Datu Sri Anwar Ibrahim masuk dengan rasa confident dia dah cukup 30 dari BN dan cukup 112 untuk tubuh kerajaan. Tuanku atas kebijaksanaan titahkan. 30 ini pun tak valid sebab ada dari 30 yang sain sokong Muhyiddin. Ini tactical move barisan nasional. Tan Sri Muhyiddin dan Datuk Sri Anwar Ibrahim tidak boleh angkat sumpah. Tuanku merayu supaya ditubuh kerajaan perpaduan. Anwar bersetuju tapi 82 tidak cukup jumlah. Pukul 5 petang 22 November tahun 2022 keluar satu kenyataan dari Istana Negara minta supaya BN datang menghadap. Sebab itu esoknya Datu Sri Zahid Hamid datang menghadap tuanku bersama. Banyak ceramah PN berbohong mendakwa. Datu Sri Zahid berbohong dengan semua orang berjumpa tuanku kita tak tahu apa yang dibincangkan dengan tuanku tapi dia balik dia sebut tuanku suruh tubuhkan kerajaan perpaduan zahid tidak pergi menghadap berseorangan tapi ditemani oleh tokmat dan doktor zamri untuk menjadi saksi bila menghadap tuanku titah satu perkara sahaja tubuhkan kerajaan perpaduan titik noktahkan persengketaan lama Zahid jawab dengan penuh beradab bahawa Patik boleh bersetuju tapi Patik tidak boleh membuat keputusan seorang Beri masa Patik berbincang dengan majlis tertinggi BN Keputusan Zahid secara kolektif Kalau orang tuduh ini perancangan Zahid Dia dah buat keputusan waktu itu juga Tapi peluang dah tiga kali dah Pertama, perjumpaan empat pagi hari pertama dah buat keputusan Kedua, hari kedua waktu rombongan PS datang pun boleh buat keputusan. Zahid boleh buat keputusan. Kali ketiga, Tuanku tanya setuju atau tidak tubuh kerajaan perpaduan. Tapi Zahid cakap boleh buat keputusan. Zahid boleh buat keputusan. Tetapi dia tetap mengambil keputusan kolektif. Zahid tidak terus buat keputusan. Kalau setuju, Anwar sepatutnya dah boleh angkat sumpah. Zaid keluar dari istana Arahkan Asraf Wajdi dan pejabat serta semua 54 ahli majlis tertinggi malam itu diadakan mesyuarat bermula Jam 8.30 malam hingga 1.30 pagi Saya draft kenyataan media apabila semua bersetuju secara konsensus Dari 54, 52 orang dari awal bersetuju dan dua sahaja tidak tetapi akhirnya semua bersyarat dengan eh, bersetuju dengan syarat. Syaratnya yang pertama, akur dengan titah yang di Pertuan Agong. Yang kedua, kena buat perjanjian. Yang ketiga, nak tubuh kerajaan perpaduan jangan sentuh soal Islam. Hormat Islam agama persekutuan dan soal bangsa Melayu dan bumi putra. Jangan cabar seperti mana kamu cabar waktu 22 bulan waktu Tun M jadi Perdana Menteri dan bersatu dalam PH. Nombor empat, jangan sentuh soal Raja-Raja Melayu kerana ini perjuangan AMNO kerana institusi Raja-Raja yang mempertahankan dan memelihara Islam dan Melayu Bumi Putera. Yang di Pertuan Agong angkat sumpah dengan kalimah Uh, walahi wa bilahi wa talahi untuk mempertahankan agama Islam dan bangsa Melayu. Kalau politik berubah, ada dua per tiga untuk pindah perlembagaan pun, tak boleh pindah perkara 153 selagi tidak dapat perkenan Raja-Raja Melayu. Saudara-saudara sekalian, itulah sebenarnya yang berlaku, yang mana tidak Uh, pernah didedahkan sebelum ini rupa-rupanya seperti yang dinyatakan oleh Asraf Wajdi Dusuki bahawa Muhyiddin mungkin berbohong Muhyiddin dalam satu keratan di Harapan Daily ini menulis Muhyiddin penderhaka ucapan dan tindakan Muhyiddin kerap menyinggung Sultan sehingga kerajaan hingga pernah menyebabkan ketegangan hubungan kerajaan dan istana Timbul duka cita yang di Pertuan Agong Sultan Abdullah Muhyiddin meneruskan pelanjutan darurat tanpa perbincangan atau perkenan penuh daripada Agong ketika COVID-19 berlaku pada 29 Julai tahun 2021. Undang juga tegur Sultan Selangor. Tindakan Muhyiddin mengeluarkan fatwa haram sekiranya mengundi calon PH Ketika PRK Kulai mendapat teguran dari Sultan Selangor berlaku pada 12 September tahun 2023. Pada 1 Ogos 2023 melanggar titah Sultan Selangor dengan membuat ucapan berunsur 3R berkenaan isu Kalimah Allah walaupun Sultan Selangor telah betita larangan mempolitik, membangkit atau membahaskan isu tersebut. Yang keempat, pada 19 Ogos tahun 2024 Cetus pula murka Tengku Mahkota Pahang perleke dan pertikai tugas serta peranan Sultan Pahang Al Sultan Abdullah ketika baginda menjadi Yang di-Pertuan Agong ke-16. Apa pendapat anda dengan isu ini? Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Bye-bye.